Assalamualaikum. So hari ni kita akan buat unboxing Google Nest Mini. Yang ini second generation. So sebelum kita buka, so apa yang ada in terms of dia punya packaging dia dah berubah daripada sebelum ni dalam bentuk cubic 4 segi. So sekarang ni 4 segi tepat. So model yang saya terima ni daripada Singapore. Okay, in terms of feature sama saja. Cuma in terms of dia punya penambahbaikan daripada yang generasi yang pertama, ada saya kongsikan di dalam video yang sebelum ini. Boleh tengok di link di atas. Okay, tanpa buang masa, kita buka. Okay, kita tepikan dulu. Jadi first kali kita nampak dia punya device dia. Ni Google Nest Mini daripada Home Mini jadi Nest Mini. So perbezaan ketara dia ada inilah mounting bracket Dan apa lagi yang dalam kotak. Kita tengok sini kita ada dia punya wall adapter. So wall adapter yang saya punya ni jenis plug UK. Jadi untuk rakan-rakan semua, kalau yang mana nak cari Google Nest Mini, disarankan sangat untuk cari jenis UK. Ada yang harga yang berpatutan, ada harga yang ni lah. So pilihan di tangan anda. Okay. So apa lagi yang kita ada kat sini? Dia punya documentation lah. Kain tak ada. Okay, kemudian. So yang ini biasa simple documentation. So okay, itu je lah. So ada 3 perkara je dalam kotak Google Nest Mini. Okay, untuk mulakan kita buka Google Home app, and then dia akan detect automatically item yang pending untuk set. Contoh macam ni, set up Nest Mini, klik situ. And then because of profile ni tiada profile baru, so first kali dia kena create home lah. So create home, saya letak sini home saja. Yang ni ikut pada anda lah. Kalau nak letak nama rumahku syurgaku pun boleh kak. So next. Okay, and then masukkan address ni terpulang. Benefit dia untuk kalau misalnya kata scene, dia boleh detect kalau misalnya kata kita dah sampai rumah, then dia akan jalankan apa-apa automation. Ini through Google Home tu sendiri. So buat masa ni kita skip dulu. Okay, continue anyway. Setelah dia jumpa, so apa yang kita kena buat, kita just press next. Dengan bunyi tadi, itu bunyi yang dihasilkan daripada Nest Mini. So sekiranya ni dia suruh minta buat pengesahan lah. So bila kalau dengar, then yes. Kalau tak, then maybe ada something wrong in terms of connection. So yang ni just dia punya statistik, sama ada nak opt-in ataupun tidak. So untuk ini saya just no thanks dulu. So ini dia akan minta kita tentukan device ni located kat mana. Ini macam-macam option ada, tapi boleh juga letak nama sendiri dengan cara kita klik pada add customer room ni. So buat masa ni saya akan letak family room je. Next. And then pilih wifi yang dikendaki. Next. And then masukkan password.
Once connected, dia akan minta untuk set upkan Google Assistant. Yang ini di mana kita akan gunakan voice assistant tu lah. So ini voice match, di mana dia akan recognize kita punya suara lah. Dia akan ambil sedikit sampel supaya voice tadi setiap kali kita beri arahan, dia recognize suara ni belong to siapa. So tak adalah macam complete stranger ke apa kan. Try to beri arahan pada Google Nest, and then dia terus lakukan apa action yang dia nak. So ini boleh kata part of the security lah. Tapi terpulang, kalau misalnya kata ada concern pula pada privacy, so kita boleh opt out lah. So kalau continue ni, then dia akan minta kita bacakan few phrases lah. So for now saya letak not now lah. So untuk personal result, ini terpulang. Kalau ni turn on atau power off, dia akan check. Okay, now dah ready. Bila dah ready, dia akan minta kita pilih lah sama ada suara macam ni. Hi, I'm your Google Assistant, here to help you throughout your day. Hi, I'm your Google Assistant, here to help So you yang ni throughout adalah your day. suara voice assistant. So just next. So untuk Huawei ini terpulang lah. Kalau tak, kita just no thanks je. Kemudian itu saja. So ini dah akan lakukan update. Okay, selesai. So ini dia just brief intro lah kot. Change volume, mic switch ada kat belakang, and then dah selesai. Itu saja. Hi, I'm your Google Assistant. I'm here to help. To learn a few things you can do, continue in the Google Home app. Nampak tu? Finish setup. Dah selesai. Dah ada satu speaker. Maka itu sajalah dia punya proses untuk buat pairing lah di dalam Google Home. Semoga video ini bermanfaat, memberi sikit sebanyak gambaran macam mana nak set up Google Home Mini ataupun Nest Mini. Okay. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.